Dia tulis nama kampung ke bang? Ha? Dia dekat sekolah. Ha? Sekolah. Aku tahu kan? Eh? Aku tak tahu tapi dia tepi jalan je. Dua lah. Ha, tepi jalan. Sekolah apa? Ya. Kalau kau nampak ni Dia tulis nama kampung tak? Sebab jalan ni memang straight je pun. Ha, memang straight je? Ha. Ni. Ha, ni. Ya, Sekolah Kebangsaan Sungai Leman. Dia memang terus tadi. Ni jalan besar. Sekolah Kebangsaan Sungai Leman. Ha. Ha, nanti alert dia lah belah kanan. Ah, ha, dia kiri. Ya, tempat ni belah kiri kan. Sekolah tu belah kanan kan. Ha, belah kanan. Kanan. Yang terdekat dengan dia apa? Terdekat dengan dia Sekolah Kebangsaan ni lah. Tu je lah. Ha. Sekolah Kebangsaan Sungai Leman. Sungai Leman. Ha. Dari Sintan kan? Dia sampai dari Sintan pergi toilet orang kan? Tak jauh pun ni. Kolam menengah Leman kan? Sungai Leman. Sungai Leman. Kebangsaan, kebangsaan. Kebangsaan. Tapi boleh nampak signboard dia. Maji. Bentarang, bentarang. Haji, bentar habis. Ikan dia ikan. Habis. Memang cengur lah. Ikan dia ikan. Ngidam 3 bulan tak dapat eh. Jauh dah tak eh. Dia macam mana tak keluar. 9 bulan sama kan? Tak iman. Iman dia dah 9 bulan. Aduh. Itu lah pasal. Bang, bentar habis apa bang? Ha? Pasal apa bentaran tak ada? Air dalam. Air dalam. Bila air dalam tu, kita tak yang mencari tu memang tak boleh nak turun. Bila air dapat dada dia memang dia tak dapat cari dia. Oh, memang tak dapat cari ya. Jarak bentaran tu jauh. Lagi. Sotong goreng tepung ada? Saya dah order. Sotong? Ringkas 9 hari. Dia nak sotong goreng tepung ada? Ada.